IISS Asia kagum dengan peranan Malaysia tangani isu sejagat. Kunjungan hormat Perusahaan Eksekutif International Institute of Strategic Studies Asia, IISS Asia, Sir John Miguel Warwick Chipman kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim di pejabatnya di Putrajaya pada Jumaat membuka ruang kerjasama lebih erat antara kerajaan dan badan tersohor itu. Menerusi hantarannya di Facebook, beliau berkata antara yang dibincangkan sewaktu kunjungan tersebut ialah hal ehwal geostrategik serantau terkait keselamatan secara menyeluruh merangkumi aspek pertahanan, ekonomi, sosial, tenaga, kecerdasan buatan, pusat data serta keselamatan siber. Tambah PMX, Sir John Chapman menyatakan kekaguman akan peranan Malaysia dalam menyuarakan akan kepentingan sejagat serta ketegasan dalam hal-hal terkait situasi di Asia Barat. Saya berkongsi aspirasi Malaysia selaku pengurusi ASEAN 2025 yakni keutamaan adalah agar rantau ini aman, stabil dan makmur supaya rakyat di negara ASEAN dapat bergerak seiring kehadapan. Selain kepentingan hubungan akrab dengan pelbagai negara sebagai kunci utama mewujud hubungan diplomatik yang utuh dalam hadapan pelbagai cabaran global yang dinamik, katanya pada Sabtu di Petik Harapan Madani. Selain itu Anwar yang juga Menteri Kewangan turut berkata se John Chipman turut memanjangkan undangan IISS Asia kepada beliau untuk memberikan ucapan khas waktu Shangla Dialogue 2025 yang akan mengambil tempat pada 31 Mei 2025 kelak di Singapura. IISS Asia melihat peranan Malaysia selaku pengerusi ASEAN 2025 amat penting serta hala tuju yang digerakkan pada tahun ini memberikan impak bukan sahaja kepada rantau Asia Pasifik, malahan ia mendapat perhatian dunia. Malaysia turut diundang untuk berperanan dalam IISS Manama Dialog 2025 pada Oktober Club. Justru undangan ini merupakan suatu penghargaan kepada negara yang menterjemah pengiktirafan dunia terhadap peranan penting Malaysia sekaligus suatu penghargaan ini merupakan suatu bentuk kejayaan Malaysia yang dihormati dunia ujarnya lagi. Dalam perkembangan yang lain, Malaysia mengenal pasti tiga penyampaian ekonomi utama, BED di bawah trek kewangan yang menjadi teras perbincangan pada mesyuarat menteri-menteri kewangan dan governor bank pusat ASEAN, AFMGM ke-12 yang akan bermula hari ini hingga 10 April ini. PED itu meliputi pembiayaan mampan, ekonomi digital dan pembangunan inklusif mencerminkan komitmen ASEAN terhadap kemajuan bersama memastikan setiap negara anggota dapat berkembang tanpa ada yang tercicir. Menteri Kewangan 2 Datuk Seri Amir Hamzah Azizan berkata PED pertama memacu akses pembiayaan untuk peralihan adil dan berdaya tahan iklim di ASEAN. Sementara PED kedua pula ialah mempercepatkan pertumbuhan pasaran modal ASEAN yang lebih mampan, terhubung dan inklusif. Beliau berkata PED ketiga pula ialah memperluas ketersambungan pembayaran segera yang inklusif di ASEAN. AFMGM akan diadakan di pusat konvensyen Kuala Lumpur menjadi platform utama untuk kerjasama ekonomi dan kewangan dalam kalangan negara anggota ASEAN. Persidangan selama empat hari akan dihadiri oleh 300 delegasi termasuk Menteri-Menteri Kewangan dan Gubernur-Gubernur Bank Pusat Negara ASEAN. Katanya pada sidang media menjelang penganjuran AFMGM di petik media perpaduan. Amir Hamzah turut berkata menerusi AFMGM, negara anggota ASEAN akan bersama-sama menekankan kepentingan memperluas akses kewangan yang lebih baik dan memperkukuh mekanisme kewangan bagi menyokong pembangunan ekonomi yang adil dan lestari. Malahan beliau menambah sepanjang tempoh 4 hari itu sebanyak 14 mesyuarat akan diadakan yang membabitkan pelbagai pihak termasuk perbincangan bersama Majlis Perniagaan ASEAN Amerika Syarikat, ASEAN Kesatuan Eropah dan Majlis Penasihat Perniagaan ASEAN. Menurutnya lagi perbincangan antara Menteri Kewangan dan Gabenor Bank Pusat juga akan diadakan bagi mengupas secara mendalam mengenai kemajuan kerjasama kewangan ASEAN. Sesi bersama institusi kewangan antarabangsa juga diadakan bagi membincangkan impak perdagangan global dan integrasi ekonomi ASEAN, China, Amerika Syarikat. Acara kemuncak AFMGM ini adalah acara penutup yang akan dirasmikan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dalam sesi itu, kita akan juga dapat mengesahkan PED yang kita telah selesaikan dan pelan masa depan yang kita bersetuju secara sepakat dengan rakan-rakan ASEAN semua, ujarnya lagi. Acara sampingan AFM GM adalah persidangan pelaburan ASEAN anjuran Suruhanjaya Sekuriti Malaysia SC yang disusuli dengan pelancaran panduan pendedahan alam sekitar, sosial dan takbir urus ESG ASEAN yang dipermudahkan untuk perusahaan kecil dan sederhana. Selain itu, sesi dialog Menteri mengenai dasar makrostruktural ASEAN akan turut membabitkan penyertaan Amir Hamzah dan Menteri Pengangkutan Merangkap Menteri Kewangan Kedua Singapura, Chee Hong Tat serta Naib Menteri Kewangan Indonesia, Thomas Jiwandono. Sepanjang sidang AFM GM, Kementerian Kewangan juga menganjurkan pameran Malaysia Open House Exhibition at SNKL 2025 yang dibuka kepada orang ramai dari 7 hingga 10 April bermula jam 9 pagi hingga 6 petang. Syabas dan Tahniah Kerajaan Madani, terima kasih kepada PMX dan para jemaah menteri yang bertungku lumus menjalankan tugasan dan bekerja dengan penuh tanggungjawab demi rakyat dan negara tercinta. Jom China sentiasa mendoakan semoga segala usaha serta perancangan berjalan dengan lancar dan dipermudahkan Allah Subhanahu SWT selaku pengurusi ASEAN 2025. InsyaAllah.